Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah Maggi goreng. Satu lagi hidangan kegemaran ramai yang cepat dan mudah untuk disediakan. Tonton hingga akhir untuk tips dan rahsia Maggi goreng seperti ini. Jom kita ke dapur. Bahan utama yang kita perlukan, 2 pak Maggi kari. Asingkan serbuk perencahnya. 1 biji bawang merah kecil dan 2 ulas bawang putih. Dicincang seperti ini. 1 biji cili merah dan 1 biji cili hijau dihiris. 3 sudu kecil cili kisar, 2 biji telur, sedikit sawi, dipotong kecil seperti ini. Saya gunakan dalam 30 gram sahaja. Dan 1 biji tomato dibelah 6. Jika masih belum subscribe ke channel, sila subscribe dan tekan butang loceng notification. Follow dan like video ini di Facebook dan juga Instagram. Sokongan anda amat dihargai. Panaskan sedikit minyak dan tumiskan bawang. Diikuti bawang putih. Bila bawang mula berwarna kuning di tepi, masukkan cili merah dan hijau. Cili boleh ditambah atau dikurangkan mengikut cita rasa anda. Goreng sehingga bahan tumisan garing seperti ini dan masukkan 3 sudu kecil cili kisar. Jika suka Maggi goreng yang pedas, boleh tambah cili kisar. Ikut cita rasa masing-masing. Cili kisar akan mengelakkan bawang daripada hangus. Masak sehingga cili menjadi gelap sedikit. Langkah memasak cili penting untuk mendapatkan Maggi goreng yang sedap. Kita tidak mahu rasa cili yang mentah. Tambahkan sedikit air supaya cili dapat masak betul-betul tanpa hangus. Sekarang kita masukkan perencah kari Maggi. Goreng sehingga berbau harum. Jangan goreng terlalu lama, nanti rempah akan hangus. Masukkan telur. Kacau, jangan tak kacau. Kebanyakan resepi, telur ditambah kemudian selepas mi. Saya suka masukkan sekali dengan paste tumisan kerana pada saya paste akan bergabung dengan mi dengan lebih sekata dan hasilnya lebih sedap. Rebuskan mi dari 2 bungkus Maggi kari. Jangan rebus terlalu lama kerana mi akan hancur bila digoreng. Toskan dan ketepikan. Masukkan sayur sawi. Masak ke tahap yang anda suka. Saya suka sawi yang layu sedikit. Masukkan mi dan gaulkan supaya rata. Ini langkah yang penting agar mi dan bahan tumisan betul-betul sebati. Semasa menggaulkan mi, pastikan api dibesarkan agar mi dapat digoreng garing. Lepirkan mi seperti ini dan balikkan. Bahagian mi yang garing inilah yang akan memberikan rasa istimewa kepada Maggi goreng. Saya suka gunakan 2 sudip untuk memudahkan proses menggaulkan mi seperti ini. Akhir sekali, kita masukkan potongan buah tomato. Gaulkan. Maggi goreng siap untuk dihidangkan. Hidangkan dengan segera, kalau boleh, tambah telur mata lembu dan perahan limau nipis. Selamat mencuba!